Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu lagi kita dalam sains tingkatan 2. Jadi pada hari ini kita akan meneruskan dengan perbincangan uh, subtopik 3.2 kepentingan gizi seimbang bagi bab 3 nutrisi. Okey, jadi standard pembelajaran yang akan dicapai oleh pelajar pada hari ini ialah pertama iaitu pelajar akan dapat menghuraikan dan berkomunikasi mengenai gizi seimbang. Dan yang kedua, pelajar akan dapat menganggar kalori makanan yang diambil dalam setiap hidangan dan merancang satu gizi seimbang. Okey, jadi apakah yang dimaksudkan dengan gizi seimbang? Okey, gizi seimbang ni ialah pemakanan yang mengandungi kesemua kelas makanan yang diperlukan oleh tubuh badan dalam kuantiti yang betul. So, kena ingat balik, kelas makanan ni semuanya ada tujuh iaitu karbohidrat, protein, lemak, vitamin, mineral, pelawas dan juga air. Jadi gizi seimbang kita ni dia mestilah mengandungi ketujuh-tujuh kelas makanan ini tetapi dalam kuantiti yang betul. Jadi bagaimanakah kita dapat menyediakan hidangan makanan yang sihat? Jadi dekat sini kita boleh merujuk kepada piramid makanan. So pada piramid makanan ni ada beberapa aras makanan. Jadi kita akan mulakan dari bawah dulu. So pada aras bawah piramid makanan ni ialah makanan yang terdiri daripada kelas makanan karbohidrat. Okey contoh makanan macam nasi, mi, roti, bijirin dan ubi-ubian. Jadi dalam sehari kita aa, boleh ambil dalam 4 hingga 8 sajian sahaja. Okey kemudian naik ke aras seterusnya ialah makanan dari kelas aa, pelawas. Okey yang terdiri daripada buah-buahan dan juga sayur-sayuran. So buah-buahan kita boleh ambil dalam 2 sajian sehari. Okey, manakala sayur-sayuran kita digalakkan ambil uh, 3 sajian sehari. Kemudian, aras berikutnya ialah uh, kelas makanan protein. Okey, so protein ni contoh-contoh makanannya macam ikan, ayam, daging dan kekacang. Okey, termasuklah juga susu dan produk tenusu. Jadi untuk produk tenusu ni kita boleh ambil satu hingga tiga sajian sehari. Manakala untuk ikan, okay, macam ayam, daging dan telur ni kita boleh ambil setengah hingga dua sajian. Ikan pula kita boleh ambil satu sajian sehari. Manakala kekacang kita boleh ambil setengah hingga satu sajian sahaja dalam sehari. Kemudian Uh, at the top of the pyramid okey pada puncak piramid ni uh, ini menunjukkan aras makanan yang paling sedikit yang kita kena makan paling sedikit iaitu uh, kelas makanan yang terdiri daripada lemak, minyak, gula dan garam. Okey so ingat yang paling atas ni makan sikit saja. So yang paling bawah ni kita boleh ambil banyak kerana karbohidrat ni adalah uh, sumber pembekal tenaga kepada kita. Okey Okey, jadi sekarang ni kita masuk kepada faktor-faktor yang mempengaruhi keperluan kalori seseorang. So dekat sini ada enam faktor semuanya. Yang pertama adalah saiz badan, yang kedua ialah faktor umur, yang ketiga ialah faktor pekerjaan, yang keempat adalah faktor kesihatan. Okey dan uh, yang kelima adalah faktor jantina dan yang keenam adalah faktor iklim. So kita akan tengok satu persatu. So kalau kita compare dua individu ni seorang berbadan besar okey seorang berbadan kecil jadi individu yang mana yang perlukan lebih banyak tenaga okey sebab kalori ni adalah aa, keperluan tenaga jadi keperluan tenaga dua individu yang berbeza saiz badan ni tak sama jadi orang yang saiz badannya lebih besar memerlukan aa, lebih banyak tenaga untuk melakukan aktiviti harian mereka berbanding dengan individu yang bersaiz badan lebih kecil Okey, kemudian kita masuk kepada faktor umur. Jadi kanak-kanak remaja mereka memerlukan lebih banyak tenaga. Jadi kanak-kanak remaja ni mereka memerlukan lebih banyak karbohidrat, okey, untuk tenaga dan protein untuk tumbesaran mereka berbanding dengan orang dewasa. Kenapa? Kerana kanak-kanak dan remaja ni mereka lebih aktif, okey, mereka lebih aktif berbanding dengan orang dewasa. Okey, kemudian uh, untuk faktor pekerjaan, kalau kita tengok gambar kat sini, kita ada dua jenis pekerjaan lah. Satu pekerjaan tu duduk dekat ofis, okay, dekat pejabat, mungkin berada dalam keadaan uh, pejabat yang berhawa dingin. Manakala sejenis pekerjaan lagi adalah pekerjaan berat seperti apa, contohnya buruh binaan, okay, petani dan nelayan yang mana mereka ni uh, bekerja dengan melakukan aktiviti fizikal yang lebih berat berbanding dengan individu yang bekerja dalam pejabat. Jadi dekat sini kita boleh tengok uh, pekerjaan manakah yang memerlukan lebih banyak tenaga. Okey betul of course lah pekerjaan berat seperti buruh, petani dan nelayan ni memerlukan lebih banyak tenaga. Okey berbanding dengan individu yang bekerja di uh, pejabat. Okey. Kerana individu yang bekerja sebagai buruh nelayan dan petani ni mereka uh, melakukan aktiviti fizikal yang lebih berat. Jadi mereka secara logiknya memerlukan lebih banyak tenaga. Okey. Kemudian untuk faktor keadaan kesihatan, kalau kita tengok kat sini okey ada dua orang kanak-kanak. yang seorang ni tak sihat, sakit, mungkin demam ke. Okey seorang lagi cergas, aktif, sedang main bola. So kalau kita tengok kat sini keperluan kalori mereka berbezalah. Okey, keperluan kelas makanan mereka pun mungkin berbeza sikit. Ada mana orang yang sakit, individu yang sakit ni mereka memerlukan sajian makanan yang lebih sesuai dengan keadaan kesihatan mereka. Jadi biasanya kalau orang sakit ni, mereka digalakkan makan makanan yang berprotein lah supaya protein tu tadi dapat membantu mereka apa? protein kan, ingat lagi fungsi protein okay, akan membantu okay, badan kita dan bantu badan kita untuk menghasilkan sel-sel yang baru bagi menggantikan sel-sel badan yang telah rosak dan juga bagus untuk pertumbuhan badan. Okey, kemudian uh, faktor seterusnya adalah faktor jantina. So kita ada dua saja jantina iaitu lelaki dan perempuan. Uh, jadi biasanya uh, individu berjantina lelaki ni mereka memerlukan lebih uh, banyak tenaga lah berbanding uh, individu uh, berjantina wanita perempuan kenapa okay sebab secara logiknya kalau lelaki ni mereka memiliki uh, tubuh badan ataupun fizikal mereka yang lebih berotot uh, berbanding perempuan dan mereka pun uh, melakukan aktiviti yang lebih berat lah berbanding perempuan jadi uh, lelaki ni perlukan lebih banyak uh, tenaga berbanding ataupun memerlukan kuantiti makanan yang lebih sedikit berbanding uh, perempuan okay berbanding wanita okay kemudian faktor terakhir ialah Faktor iklim. So kita ada perbandingan lah kat sini. Okey, satu uh, individu yang berada di iklim yang sejuk. Kemudian yang kedua ni adalah individu yang berada di iklim yang panas. So kalau kita compare dua individu ni, agak-agaknya individu mana yang memerlukan uh, lebih banyak kuantiti makanan? Okey, okey ya betul. Itu individu yang berada di kawasan yang sejuk. Kenapa? Okey, sebab individu yang tinggal di kawasan iklim sejuk ni mereka cepat kehilangan haba ke persekitaran. Kan persekitaran mereka, sekeliling mereka kan sejuk. Jadi haba daripada badan tu okey banyak hilang ke persekitaran. Jadi nak gantikan balik haba yang telah hilang tu jadi mereka memerlukan uh, kuantiti makanan yang lebih banyaklah untuk mengekalkan suhu badan mereka berbanding dengan uh, individu yang tinggal di iklim panas contohnya macam kita dekat Malaysia panas kan jadi kita sebenarnya tidaklah memerlukan kuantiti makanan yang lebih banyak berbanding dengan individu yang tinggal di kawasan yang lebih sejuk. Okey, jelas? Ha, itu adalah enam faktor yang mempengaruhi keperluan kalori ha, seseorang individu. Okey, baik. Sekarang kita akan masuk kepada nilai kalori makanan. Jadi, kita tahu makanan ni dia ada tujuh kelas kesemuanya. Tapi, hanya tiga kelas lah yang membekalkan kita dengan tenaga iaitu tiga kelas asas seperti karbohidrat, protein dan lemak. Okay, jadi ketiga-tiga kelas asas ini dia akan hasilkan kuantiti tenaga yang berbeza-beza apabila dibakar. Ah, okay. So kita faham kat sini tiga kelas makanan ni dia akan hasilkan kuantiti tenaga yang berbeza-beza apabila dibakar. So nilai tenaga ni ataupun nilai kalori ni kita biasa dengar orang sebut kan, ok, kalori, berapa kalori makanan ni, berapa kalori makanan ni. So, sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan kalori? Okay, so uh, nilai kalori ni samalah dengan nilai tenaga. Kalori ni adalah tenaga, iaitu jumlah tenaga yang dibebaskan apabila 1 gram makanan dibakar dengan lengkap di dalam badan. Okey, so itu yang dimaksudkan dengan kalori, iaitu jumlah tenaga. Okey yang dibebaskan apabila satu gram makanan yang kita makan tu dibakar dengan lengkap dalam badan kita. Jadi uh, jumlah tenaga ni yang dibebaskan ni boleh diukur eh. Jumlah tenaga ini boleh diukur dengan menggunakan dua jenis unit. Iaitu pertama kita boleh ukur dalam unit kalori. Okey kalori, C-A-L ni kalori. Okey ataupun joule, Okey dibakili dengan simbol J uh, besar, capital J. Uh, jadi satu kalori dia akan bersamaan dengan 4.2 joule. Okey, so satu kilo kalori, okey. Kita biasa nampak kan simbol ni kan, KCAL ni kan, ini adalah kilo kalori. Bersamaan dengan 4.2 kilo joule. KJ. Okay, so, kelas makanan seperti lemak dia akan hasilkan 37 kilo joule tenaga per gram. Okey kalau kita convert tukar kepada kilokalori kita akan dapat 9 lah. So macam mana nak dapat yang ni? Jadi satu uh, 1 kalori bersamaan dengan 4.2 joule. So kita boleh ambil 37 ni bahagi dengan 4.2 jadi kita akan dapat 9 kilokalori per gram. Manakala protein pula akan hasilkan tenaga sebanyak 17 kJ okey per gram. Maksudnya setiap uh, kali 1 gram protein dibakar dengan lengkap kita akan dapat 3, uh, no 17 kJ tenaga. Dan samalah juga dengan karbohidrat. Okey, iaitu 17 kJ per gram. Maksudnya kat sini siapa yang memiliki paling banyak tenaga? Yes, of course lemak. Kerana lemak akan memberikan kita 37 kJ uh, tenaga per gram. Berbanding dengan protein dan juga karbohidrat. Okey, kita biasa tengok label macam ni kan? Biasanya label macam ni kita dapat tengok pada paket-paket makanan ataupun tenten makanan. Jadi, label ini kita panggil sebagai label kalori makanan. Dia akan memaparkan kita dengan maklumat pemakanan. Okey, iaitu apakah jenis kelas makanan, nutrisi yang ada pada makanan itu. Macam contoh, makanan ini, Okey, uh, saiz sidangan ni adalah 43 gram. Uh, jadi kalau kita makan satu tin uh, makanan ni, kita akan dapat tenaga sebanyak 48 kilo kalori. Ataupun uh, kalau kita makan 100 gram makanan ini, kita akan dapat tenaga sebanyak 111 kilo kalori. Dan dalam makanan ini juga, uh, dia pada label makanan ni dia nyatakan juga lah nutrisi-nutrisi yang terdapat dalam makanan ni. Uh, macam contohnya, ada protein, ada lemak, ada omega-3. So omega-3 ni pun jenis lemak tapi dia adalah lemak yang baik. Ada kolesterol, ada karbohidrat, pelawas dan juga natrium. So natrium ni adalah kelas makanan mineral. Okay, jelas. So lepas ni kalau nak beli makanan apa-apa, make sure pastikan tengok dulu label kalori makanan. Pastikan ianya sesuai dengan diri kita lah. Okay. Terutama sekali dari aspek keperluan badan dan kesihatan kita. Okey, baik. Sebelum kita merancang gizi yang seimbang, uh, pastikan kita telah mengambil kira keenam enam faktor yang telah kita uh, bincangkan tadi. Jadi perancangan gizi yang seimbang ni dia sangatlah penting untuk memastikan kita menerima zat yang secukupnya supaya kita ni tak mudah rasa letih dan kita sentiasa cegas. So kalau kita tengok dekat kumpulan ini, kumpulan kanak-kanak remaja dewasa dan tua ni, uh, okay, jadi keperluan tenaga mereka tak sama. Okey, setiap jantina pun tak sama. Macam contoh kat sini, dia lelaki dewasa perlukan 11,500 kilojoul tenaga. Tetapi perempuan dewasa hanya perlukan 9,500 sahaja. Kenapa? Kerana kat sini dia berbeza dari aspek jantina. Tapi kalau perempuan yang aktif, dia memerlukan lebih banyak tenaga berbanding perempuan yang tak aktif. Manakala ibu mengandung dan ibu menyusukan anak juga perlukan lebih banyak tenaga berbanding perempuan biasa. Kenapa? Sebab mereka mengandung okay? dan juga menyusukan anak. So dekat sini juga kita boleh tengoklah a uh, makanan-makanan yang kita makan okey jumlah-jumlah uh, tenaga yang terdapat dalam makanan yang kita makan. Jadi daripada sini kita boleh pilih Uh, makanan tu berdasarkan nilai kalori yang diperlukan oleh badan kita supaya kita tak terlebih makan. Nanti overdose pula, nanti overweight, obese, Okey, itu tak elok. Okey, jadi kat sini pentingnya kita makan makanan yang betul supaya kita kekal sihat. Jadi kenapa uh, kita sering dapat penyakit-penyakit ni? Okey, kerana kita tak makan makanan yang sempurna. Menyebabkan malnutrisi iaitu malnutrisi ni bermaksud uh, kita makan dalam kuantiti yang tak betul lah. Okey mungkin terlebih makan karbohidrat ataupun terlebih makan makan yang berlemak dan bergula itu akan mengundang masalah kesihatan. kita kurang makan makanan berkhasiat, kita kurang bersenam. Oleh itu kita kena sentiasa amalkan Uh, pemakanan yang seimbang, kurangkan makanan yang ada kandungan garam, gula lemak yang tinggi dan selalu bersenam dan juga tidak berokok dan jangan ambil alkohol dan melakukan pemeriksaan kesihatan secara berjadual. Okay, kita dah pun habis subtopik ini jadi tibalah masa untuk anda buat latihan sekiranya ada masalah, jangan lupa untuk tanya guru sains anda. Okay, selamat belajar, kita jumpa lagi pada pembelajaran berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.